mana-mana kilang di Melaka yang mencatatkan kes positif COVID-19 akan diarahkan menghentikan sementara operasi selama 14 hari. Ketua Menteri Datuk Seri Utama Sulaiman Mohamed Ali berkata, ia ekoran peningkatan kes mendadak COVID-19 dalam kalangan pekerja sektor pembuatan di negeri ini yang semakin membimbangkan. Kerajaan Negeri Melaka telah mengambil langkah tegas dan berani dengan menggunakan pakai Akta 342 iaitu Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988. Secara pentadbirannya, kita mengarahkan supaya syarikat kilang-kilang yang mempunyai kes positif COVID-19 di Melaka menghentikan sementara operasi selama 14 hari. Beliau berkata demikian pada Majlis Amanat Penjawat Awam Julai 2021 yang disiarkan secara dalam talian menerusi Facebook FB rasmi Sulaiman Mohamed Ali, Kerajaan Negeri Melaka dan Melaka hari ini. Dalam memastikan wabak tersebut tidak berulang, Ketua Menteri berkata, pihaknya turut mengarahkan kilang-kilang yang tidak beroperasi sementara itu agar menjalani penguatkuasaan rapi sebelum diarahkan bekerja semula. Saya juga telah mengarahkan agar kilang-kilang tersebut melakukan ujian saringan bersasar secara besar-besaran atau mass screening kepada pekerja mereka atas tanggungjawab majikan. Kemudian, pastikan dulu warga pekerjanya bebas dan selamat dari wabak COVID-19 sebelum kita benarkan mereka beroperasi semula. Jelasnya, setakat ini sebanyak 28 buah kilang telah diarahkan tutup sementara secara pentadbiran selepas pekerjanya disahkan positif COVID-19. Dalam perkembangan lain, beliau menyasarkan seramai 160,000 hingga 180,000 pekerja industri di negeri ini divaksin bermula bulan ini menerusi program imunisasi industri COVID-19 kerjasama awam swasta PIKAS. Melalui program imunisasi industri COVID-19 kerjasama awam swasta iaitu PIKAS dengan kolaborasi Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri iaitu MITI dan Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia iaitu MAIDA, kita mensasarkan untuk menvaksin kira-kira 160,000 hingga 180,000 golongan pekerja industri pembuatan di Melaka.